Perbadanan Produktiviti Malaysia MPC akan melancarkan panduan Pekeliling mengenai reformasi kerana birokrasi dalam Konvensyen Nasional Reformasi Perkhidmatan Awam 2024. Timbalan Ketua Pengarah MPC Dr. Muhammad Nur Jayadi Tamam berkata ia akan menyediakan satu panduan kepada Perkhidmatan Awam dan Kementerian untuk melaksanakan perubahan secara berstruktur dan terancang. Masalah kefahaman merupakan cabaran utama dalam melaksanakan reformasi perkhidmatan awam. Pelaksanaan ataupun penyediaan pekeliling ini nanti sebenarnya dapat memastikan cabaran ini dapat diatasi untuk jangka masa panjang. Dan kita nampak nanti cabaran ini berkaitan, sebab cabaran ini berkaitan juga dengan kefahaman ini akan mempengaruhi tingkah laku. Dan kefahaman ini sekiranya kita tak dapat perbaiki, dia akan menyebabkan usaha ini tak dapat diteruskan untuk satu tempoh masa yang lama. Beliau berkata demikian selepas program Selamat Pagi Malaysia. Tambah beliau, MPC turut mengadakan pelbagai aktiviti seperti sesi town hall dan deklarasi Kuala Lumpur dalam konvensyen kali ini.